Bang, petua Al-Fatihah memang mujarab. Daripada beta dah. bang, petua Al-Fatihah memang mujarab halalkan ilmu yang saya halalkan. Saya halalkan semua ilmu-ilmu saya yang saya pernah berikan waktu saya hidup ni, saya halalkan semuanya. Gunalah kalau untuk kebaikan, gunalah. Ha? Ha. Insya-Allah. Kerana apa yang saya sampaikan ialah benda, ialah ilmu-ilmu tu amalan-amalan yang saya tak banyak amalan, saya tak banyak ilmu. Tapi apa yang saya sampaikan, apa yang saya bagi itu ialah yang telah terbukti sangat bermanfaat kepada saya. Ilmu kita boleh ada seribu ilmu, tapi yang mana satu serasi, yang mana satu uh, terbukti. Ya sebagai contohnya uh, saya masa bilan lah ya, saya bagi salam tujuh tu. Setiap satu salam tu Dia ada sandarannya tau Ada orang kata Apa benda bagi salam kat Nabi Kat Rasul pun semua tu Lah Itulah berbeza di antara orang yang tahu Dengan orang yang tak tahu Kan Ayat Quran pun kata kan Sesungguhnya berbeza di antara orang yang tahu Dengan orang yang tak tahu Setiap satu tu ada sandarannya Sandaran dia mulai ayat Quran Dan setiap satu salam tu Amalan tu mudah je Bagi salam je Tapi Saya diuji dengan setiap satu salam tu Nampak mudah tapi ujian dia Ya Allah Sebagai contoh eh, bagi salam kat Nabi Allah Nuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah Nuh. Mudah je kan? Tapi kan? Saya pernah diuji. Tiba-tiba ular tedung berada depan pintu rumah. Buka-buka pintu, ular tedung. Tedung hitam, tedung senduk tu. Zap! Dia panggung. Depan pintu. Jarak dia dengan kaki saya hanya panjang tu. Dia confirm sampai patut. Saya yakin dengan apa yang saya punya amalan. Saya yakin dengan apa ilmu yang ada. Saya bagi salam. Assalamualaikum ya Nabi Allah Nuh. saya baca kuat sikit. Assalamualaikum ya Nabi Allah Nuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah Nuh. Ni okay, kalau dalam Al-Quran, kalau kita nak kalau itulah versi yang paling ringkas. Tapi kalau kita nak gunakan ayat yang asalnya adalah salamun ala nuhin fil alamin. Okey, ular tedung tu depan mata saya tau. Depan mata saya. Waktu tu saya umur 17 tahun. Tingkatan 5. Dia dia terus tunduk. Bayang dia tengah marah tu, dia tengah marah dan terkejut tu. Saya tahu kalau saya gerak dia akan kena patuk. Dia turun. Dia duduk diam. Saya pun boleh duduk mencangkung. Saya duduk mencangkung macam ni. Ah ha, macam ni. Ni mat, ni ni jarak dia ni. Ni, ni jarak dia. Ni jarak dia. Dia boleh duduk diam. Lepas tu saya cakap dengan dia, "Pergi kamu. Pergi." Dia pun pergi keluar, daripada daripada beranda rumah terus masuk ke dalam tu. Itulah kita walaupun amalan tu ringkas tapi kalau keyakinan kita dengan tu dah sandaran ilmu tu betul, insya-Allah Cuma ujian dia tu boleh tahan lah. Ujian boleh tahan. Kan itu itulah yang saya sampaikan. Semuanya yang telah terbukti. Termasuk amalan Al-Fatihah tu. Semua tu memang dah terbukti. Yang saya sendiri alami kan. Okey, itulah. Semoga bermanfaat lah. Saya tak banyak ilmu. Saya tak banyak amalan. Saya doa. Saya selalu doa ke Allah. Ya Allah Tuhan ku. Kalau aku mati, Ya Allah. Matikanlah aku, Ya Allah. Dalam keadaan tangan aku terbuka. Maksudnya. Dalam hati saya maksudnya, Ya Allah aku sudah serahkan segala-gala ilmu, amalan, pengetahuan dan amanah-amanah yang ada pada aku, semuanya aku dah serahkan pada orang lain. Iyalah. Kan? Itu je aku boleh sampaikan. Nak ada harta kita tak boleh nak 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 waris harta. Kan? Nak ya. ada syarikat pun asyik kena sabotas je panjang. Kan? Ada perniagaan pun asyik kena dengki je. Jadi tak ada apa yang saya nak boleh wariskan kepada orang ramai, kan? Kecuali manfaat-manfaat seperti ilmu dan amalan itu je lah. Jangan anggap saya ni orang berilmu. Saya tak ada ilmu. Kan, jauh sangatlah beza saya dengan ustaz-ustaz lah dengan syekh-syekh yang ada di Allah. Jauh sangat. Ha? Hmm. Saya hanya berkongsi supaya orang tahu ya. Okay. eh, terima kasih sahabat yang bagi gift. nanti saya hadiahkan gift pada orang kepada orang baik ya. Ni daripada Ikif, tuan, kawan saya kan istri tapi saya nak jadi macam tu juga setiap kali dia kena. Oh, okey. Dia banyak caranya. Okey. Hysteria ni dia masuk dia melompat-lompat. Dia punya jahatnya ialah nama pun syaitan kan. Mana ada baik. Dia akan melompat-lompat. Dia akan memakan sukma yang lemah. Sukma ni adalah anda punya minda separuh sedar. Dia akan dia akan lompat. Dia lompat terus lah dia masuk dia masuk. Okey, bila dia menjerit ke hysteria ke apa ke anda boleh baca ayat yang paling mudah pun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kan? Ataupun boleh baca yang lebih baik. A'udzubikalimatillahitamatiminsyarrimahkholak. Baca tiga kali. Hembus sapu tangan. Hembus kat tangan. Sapu kat muka kita sendiri. Ataupun baca telan elio. So, itu sebagai pendinding jiwa kita. Dan juga buat macam Al-Fatihah. Saya ajar tu. Rasa, rasa ish. Kan? Takut terpacak jari tu. Kan? Buat. InsyaAllah. Ya? Macam mana nak legakan orang tu? Ada beberapa cara dia kan yang pertama baca bismillah ya akbar baca dekat tapak tangan kanan ni baca tiga kali bismillah ya akbar tepuk dekat dia punya antara tulang belikat belakang tu tulang belikat kan kat tengah, -tengah tu tepuk pak pak hmm, tepuk insyaallah cepat sedar dia ha? satu lagi cara surah tabat surah tabat surah tabat ni untuk orang gila pun boleh orang gila yang tiba-tiba mengamuk ha baca tu surat dia sampai memasad mim... kembus daripada sini sampai ke sini lepas tu pegang yeah. itulah yang saya tahu setakat, setakat tu je lah yang saya tahu hmm. pengalaman saya, saya pernah tangkap orang gila kecoh kat satu Sungai Petani nah, orang tu gila dia isim, dia gila, tiba-tiba dia bawa kita langgar orang, mati dia orang kebetulan saya ada dekat kamp dekat situ, saya malam saya dengar bunyi berdentung kuat, saya keluar. Saya keluar-keluar, lepas tu nampak orang pula dah mula ramai. Yang gila ni, yang orang gila bawa kereta ni duduk mundaman dia. Tinggi, dia tinggi besar, besar badan besar. lepas tu, dia duduk, dia, cakap, La", dia, dia, dia duduk, duduk macam ni. Dia sebut, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad dia tunjuk diri dia. Maksud dia, dia lah Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amai, amai, siapa nak lawan aku? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi, yang orang ramai ni, biarlah je dah nampak dia gila tu. Orang duduk tengok ada mayat. Mayat tu bayi kecil tau bayi tu mulut ada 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 susu lagi. Kan? Kiranya arwah tu seorang aa, perempuan sedang nyuit, pegang pangku pangku anak dia dalam kereta. Bila belaga dengan kereta orang gila tu, anak dia tercampak ke depan, pecah cermin depan tu, kan? Jatuh kat jalan raya. Mati, mati duduk mak dengan anak tu mati. Meninggal dunialah. Ha. Mulut dia ada susu lagi. Nyat eh. Ni orang kat bila rasa saya ambulans datang bila dah angkat jenazah apa ni bawa, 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 cepat kan. Bawa cepat pergi ke hospital. Jadi polis trafik datang nak tangkap lah. Nak tahan lah orang gila duduk mendang mandi. Dia duduk tengah-tengah jalan raya ni. Orang keliling penuh. beratus oh, kat seratus orang, dua tu orang lah keliling. Seorang tak boleh rapat dia sebab ada badan besar. Kan? Lepas tu saya pergi. Saya pergi dekat-dekat. Ada satu polis trafik ni. Dia datang dekat situ. Ha, polis trafik dengan, dengan helmet lah kan. Dia peganglah orang orang gila ni orang gila tu pusing-pusing dia tumbuk polis trafik tu terlentang polis trafik tu saya nampak nampak dia pukul polis trafik tu dia pukul tu saya tu masuk masuk saya tangkap kunci buah buah pasung buah pasung Cina lah ke dalam dalam silat ni buah pasung pak saya tangkap walaupun saya kira dia tangkap kuat dah kan dia boleh dia masih kuat ni meronta tu saya jerit kat orang ramai saya kata tapi sebelum saya tahu bila orang dekat dia pukul dia, dia tangan dia kuat Oh, gila kan dia dia tenaga dia tak terbatas. Jadi itulah saya baca surat Tabat dulu lah. Surat Tabat tu pak saya tangkap dekat tu oh, terus jadi kerah macam tu. Bila dapat tu baru polis datang dua tiga orang baru baru dapat gari dia. Gari dia semua dah bawa lah pergi semua. Cerita tu sampai kat tok guru saya, kat tok majik tanya, tangkap ah macam mana? Tangkap dia. Sampai kat tok guru saya, tok majik dekat gurun dia kata, macam mana Fitri? Tengkap orang gila kan? Ha, tengkap orang gila, pandak. Ah, ha, tengkap orang oh, buah lapan, baca lah yang surat-surat tabat tu. Dia, kata, bagus itu betul tu. Itulah cerita-cerita dulu. Hmm. Ha, ni malam-malam ni santai-santai je, tak ada benda yang serius. Hanya saya, saya nak merehatkan fikiran saya. Terima kasih kerana teman saya lah. Okay, bagi saya baca komen sekali lalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada 50 komen yang saya tak baca lagi nak. Ha? Ya, ya. Semoga bermanfaat. Siapa yang beli miak ajar kayu dengan cenuai tu, terima kasih. Tuan, kenapa Malaysia tak hantar tentera ke Palestin? Ya, 36 komen lagi. Saya nak baca sikit lalu. Saya baca semua tau. Saya baca. Okay. Jangan <todoh> sedih, Jaafar. Juara musabakah antara pegawai tentera. Saya bayar dulu, dulu. <todoh> Ya, ya. Surya Mentari salam Tuan Major Piti Waalaikumsalam First kenal Tuan tengok dekat kisah jin Islam ni. Tuan Ya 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 Lama dah kisah tu 1998 Kisah tu Pada saya Pada saya nah, Tak ada benda yang saya nak banggakan dengan kisah-kisah begitu Cuma saya mengkongsikan pengalaman yang saya lalui Dengan harapan saya ambillah pengajaran di atas setiap kisah Kisah hidup saya tak penting Ramai lagi orang yang mempunyai macam-macam kisah yang lebih menarik daripada saya Objektif saya bercerita selalunya bukan kerana menunjukkan hebatnya atau bestnya cerita tu tetapi pengajaran yang boleh kita ambil daripada kejadian yang berlaku. Oh, saya pun tak nak benda tu berlaku betul lah. Hmm, saya pun tak tak tak, tak, tak rancang pun benda tu berlaku bila benda tu berlaku tu sebagai benda yang Allah saya hanya mengikut Kodak dan qadar Allah itu saja. Kan? Ha, hmm. seperti mana kejadian-kejadian saya yang dalam waktu dekat Mekah dulu, ya Allah. 21 kejadian. Saya kira semua 21 kejadian-kejadian aneh yang berlaku pada saya pada tahun 2013, 10 tahun lepas. Di waktu, waktu di Mekah. Itu saja membuatkan hati saya uh, pada saya didikkanlah, kan? Hmm. Allah mengajar saya satu persatu. Eh? Okay. Okey, kita tenang-tenang je malam ni. Ya. Kejap kita, kita sembang. Tuan, saya dah amalkan minum rumput Israel. Ha, kan betul. Ha, video tu viral juga. Eh? 800 ribu view. Eh? Ha, FYP juga. Eh? Tuan, saya dah amalkan rumput minum rumput Israel untuk buah Alhamdulillah dah okey sikit. Alhamdulillah teruskan sampai buah sir tukul. Nah? Ha? tanya tahniah, tahniah. F tu kena hack lagi dan macam ni. Eh, marketing apa, saya tak ada buat marketing macam tu. Okay, 21 komen lagi. Saya buka apa? Kalau saya tak buka music nanti bosan. Lagipun kita nak layan mata. Eh? Nak layan mata sebelum kawan-kawan semua nak tidur. Mr. Pichachu, Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. So, tu minyak alam dengan cenuai itu sama ke? Uh, minyak alam is minyak alam. Dia ada kelebihannya. Cenuai is cenuai. Eh, minyak alam adalah gabungan beberapa yang tu, yang tu dah tak keluar dah sekali tu je. Sekali tu je. Itu pun bila dua tahun lepas kan. Hadir dengan cerita tuan dari zaman PKP. Oh ya, terima kasih. Change. Assalamualaikum. Macam mana nak nampak macu macam tuan? Ada amalan tak? Tak ada amalan sahabat. Satu perkara yang paling berat dalam hidup saya adalah apabila kita diuji, kita nak ambil positif di atas setiap ujian. Banyak orang boleh bagi motivasi, banyak orang boleh bagi tu tapi apabila kita nak melaluinya ya Allah Tuhanku beratnya. Kan? Mahukah anda tersenyum ketika anda sedang tersiksa? Kalau anda boleh sampai tahap tu ketenangan insya-Allah. Nah, ni anda datang yang anda punya macho. Ha? Ha. Okay. Kata orang nak bagi nasihat tu mudah nak buat tu ya Tuhan. Okey. Qari rupanya tuan ni atas adalah sikit-sikit. Taklah pandai sangat, satu dua lagu sikit-sikit bolehlah. Tuhan Tuan akak tak embun pernah dapat ke? Adalah sikit kat gunung jerai tu. Tuan betul ke kat gunung jerai ada tasik besar ke tuan? Saya sendiri pernah tengok dia dekat puncak. Dia bukan tasik, dia kolam tau, kolam. Tapi peliklah bila kadang-kadang dia tak nampak. Kakak saya naik kapal terbang nampak. Saya pun nampak. Kan? Lepas tu sekali eh mana dia? Kita cari-cari ke? -cari, dia, ter, dia, terlindung dengan tu. Tak tahulah adakah itu miraj ke apa ke. Tapi it is betul-betul clear. Memang nampak warna biru. Bila tanya kat Tok Mat, dia betul? Dia pun cakap miraj yang tu. Tak menung saya. Kat mana kawasan tu lah? Tahu kawasan Allah kan? Eh? Hmm. Wa'alaikumussalam warahmatullahi Syafiqah Suhaimi. Tuan nak tanya minyak tarung sesuai ke untuk sapuan selepas bersukan? Boleh. Sebaiknya sebelum bersukan. Sebelum dah se apa ni pun boleh. Nah? Muhammad Jaafar Jaafar. Tuan ada ilmu bagi musuh tak nampak? Raib lah maksudnya tu. Saya baru live ya, Saya baru live. Ya, baru je. Dia ilmu gaib ni Ayat 8.9 Ayat 8 dengan 9 8 dan 9 eh. Surah Yasin. Itulah dia. Itulah. Tapi raib betul-betul tu dia tak raib tau. Dia jadi orang tak perasan. Ha, dia orang tak perasan. Tapi amalan dia nak amal ke hikmat dia tu. Dia kena buat. Saya, saya, tak, saya, saya tak malah benda tu. Saya tak malah. Saya, saya tak mau lari niat. Dulu saya buat. Saya buat sejak saya umur 14 tahun. Saya amal. Sampai saya umur 18. Sampai dah masuk askar. 18. Ha, sentuh. saya amal. Ha umur 14 tahun, terkaitan dua dah amal lah tu. Setiap kali orang solat waktu tu, tu, saya akan amal. Amal, lepas tu sapu badan. Amal, sapu badan. Amal, satu badan. Kan lepas tu bila ada masa main betul, kan kadang memang orang tak nampak. Tapi bila saya sedar tu bukan tak nampak tau. Dia jadi tak perasan. Kita dah lalu kat dia. Depan mata, tepi dia je kita lalu. Dia macam tak perasan. Lepas kita patah balik. Kita pegang dia bodoh. Eh, ah ha, boleh sepasan. Dia macam tu. Nah, ya, takat tu je lah saya tahu. Saya nak lebih-lebih. Dah saya tak amalkan lah. Kerana waktu tu saya sedar bahawa Apabila kita mengamalkan sesuatu untuk perkara dunia, Allah akan bagi kamu apa yang kamu nak di dunia. Tapi kita jangan minta klaim apa-apa di atas amalan tu ke akhirat nanti. Saya sedar perkara tu. Ha. Nanti ke akhirat, katakanlah kita dah baca dah ayat 8-9 tu, kita waktu baca tu niat, Ya Allah Tuhan ku hilangkanlah aku daripada pandangan musuh. Kita, kita duduk niat macam tu. Kan? Lepas tu Allah bagi. Kudung ni selagi berlaku kan? Allah kata kalau orang berdoa aku makbulkan Tapi kat akhirat nanti jangan claim Ya Tuhanku mana aku punya pahala bacaan surat ayat tu ha. Eh dah bagikan kan dulu Dekat dunia Dah lah ha, nah, Macam mana cerita tu Saya takut yang tu Jadi mulai daripada tu saya mulai berfikir Apa-apa amalan tu saya minta Ya Allah dan Aku, aku amalkan ini hanya kerana mu Ya Allah Jika ada keizinan daripada mu jika ada belas kasihan padamu ya Allah bantulah aku jika aku menghadapi musuh-musuh yang ada di dunia ini kan jika tidak terimalah amalan ini hanya untukmu ya Allah jadi kita buat penyerahan pada Allah Allah nak bagi kita tu bertukar jadi rimau ke Allah nak jadi kita tiba-tiba musuh nampak kita tinggi bukit ke kan? itu terpulang pada Allah minta tak sebab Allah Maha mengetahui ya Allah dia tahu saya saya terfikir pada tahap tu lebih-lebih lagi bila kita belajar tasawuf kita dapati bahawa banyak amalan kita ni kita Uh, uh, ada lari sikit kita punya niat tu. Hmm. ini nama amal niat kan. Niat niat pertama awal mula pertama mula pun kita dah dah tu. Uh, itulah. <tuh> <tuh> ha itulah. Ha ni beta kandai. Kau Korang buatlah dulu amalan mandi mandi tujuh selawat rasa izin terima kasih terima kasih tu yang saya amalkan sejak saya umur 9 tahun sampai sekarang alhamdulillah hmm, itulah dia walaupun nakal macam mana pun walaupun jahat macam mana pun kita janganlah dalam diri kita tu sampai tak ada langsung cahaya kata orang kalau saya tutup lah lampu kat dalam rumah ni gelap gelita kan gelap gelita ni sampai tak nampak apa benda kalau saya ada sebatang lilin pun saya dah boleh berjalan. Jangan sampai sebatang lilin pun tak ada. Apa lagi kalau kita ada torchlight? Apa lagi kalau kita ada 20 batang lilin? Kan? Lagi lagi terang kan? Sekurang-kurangnya dapat sebatang mancis pun dah boleh berjalan dah. Janganlah diri kita ni sampai tak ada langsung amalan. Sampai tak ada langsung jalan. Jalan pulang tu memang tak ada lah. Kan? Buat jahat lah macam mana pun kamu. Nakal lah macam mana pun kamu. Janganlah sampai kosong sangat. Kan? Hmm. Semoga kalau walaupun dosa yang kamu buat kan sebab benda tu saya dah lalui dah. Walaupun nakal macam mana pun kamu selagi ada terdetik dalam hati kamu ish benda ni salah tapi kamu buat juga. Tapi dalam hati kamu kau tahu ish aku buat benda ni salah sebenarnya. Insya-Allah kamu masih ada harapan. Tapi kalau sampai tahap kamu buat sesuatu benda di mana kamu buat benda tu kamu rasa enjoy benda tu. Tidak ada sedikit pun rasa bersalah dalam hati. Berhati-hatilah tu, tu, mungkin Allah dah tak nak pandang kamu dah, dah jadi istirahat, oh saya cukup takut yang tu, saya cukup takut yang tu, sebab dulu saya sendiri lah orang yang ya Allah. saya dikenali sebagai pegawai yang paling nakal dalam tentera pegawai yang paling nakal dalam tentera, tanyalah Kapten Fitri orang panggil dulu, atau Pemeja Fitri, siapa tak kenal nakal ya amat, kan macam-macam hal hmm. kan, tapi itulah doa lah, janganlah sampai kita ni gelap sampai tak tahu apa benda dah. Hmm. Saya syukurlah Allah bagi saya panjang umur. daripada hai tuan hutan betul ke petua orang lama-lama kalau masuk hutan kena bawa semangat besi betul ke? Okey. Masing-masing lah ya Dia Mungkin orang yang menerangkan Kepada anda tu Dia tak Dia dia bukan orang yang pandai Menjelaskan ya? ha. Dia bukan ambil semangat besi Besi tu tak ada semangat ha? Ha. Dia cuma Dia punya ikhtiar Kerana apabila ada besi Dekat tangan Tak kisahlah pisau Ke senjata Ke apa benda Besi-besi Manusia ni akan jadi Lebih yakin jadi orang zaman dulu dipanggil lah semangat besi, parang pun besi juga, sabit pun besi juga. Kan? Ha. Uh, apa ni, gajah pun besi, besi juga kan. Bukan dekat besi tu ada semangat. Tidak. Uh, tidak. Kan? Ha, uh, maksudnya kalau pergi masuk hutan tu janganlah melenggang tangan kosong. Nah, at least ada lah pisau belit ke apa ke. Dia macam ni. Dalam kursus survival, kursus ikhtiar tempur, ikhtiar hidup. Uh, kalau dalam tentera combat survival lah. Saya, saya dulu juratih combat survival. Salah satu benda yang akan membuatkan seseorang tu untuk semangat dan terus hidup Dalam keadaan ikhtiar hidup eh Maksudnya ikhtiar hidup survival mode ni Yang akan menimbulkan semangat orang adalah api Api dan besi lah Tapi yang paling penting api Sebab itu cuba kalau kau Siapa biasa Saya percaya ramai kat sini dalam ni biasa pergi camping Betul tak? Camping Okey. Apakah perasaan anda Ketika anda buat unggun api Tiba-tiba anda rasa Oh huh, semangat aku kerana itu adalah jiwa manusia. Mana-mana manusia sama. Ha. Walaupun keliling dia ada makanan, ada apa, semua, ada buah-buahan. Di tengah-tengah hutan ni. Tapi kalau tak ada api, dia punya semangat tu kurang sikit. Ha. Itulah maksud dia. Ya? Hmm. Bukan besi tu ada semangat. Tak ada. Besi yang ada semangat tu, yang ada jin orang um, baca jampi-jampi tu, orang um, panggil orang ada semangat tu. Kan? Ya? Hmm. Okey. Harap difahamilah tu saya masing-masing saya cerita pengalaman saya. lah. Muhammad Zaid, ya Muhammad Zaid, kenapa tu? Saya baru amalkan ilmu untuk berani tu, macam-macam juga ujian dia. Tidak ada satu pun ilmu atau petua atau amalan yang saya beri kan dia tidak akan diuji. Kan benda tu ringkas je. Amalan tu ringkas je, tapi dia punya ujian. Seperti contoh ayat al-Quran yang saya amalkan yang bila yang lebih mudahnya bagi salam kat Nabi Allah Ibrahim kan assalamualaikum ya nabi Allah Ibrahim so malaikat akan bawa salam tu pergi ke nabi Allah Ibrahim okay. uh, kalau dalam al-Quran ayat ayat dia uh, minta maaf ya ustaz-ustaz dalam ni kunna rayana ba'd wa salaman ala ibrahim kunna kunna ra wa ala ibrahim uh, minta maaf kalau saya silap saya malam-malam ni badan letih ni otak bukannya ni sangat ya yeah. uh, nampak mudah je tapi saya diuji waktu tu Lepas tu saya ingat lagi uh, Cuti sekolah Tingkatan lima Kakak saya kahwin Serentak kahwin Kakak nombor dua dengan nombor tiga Dia kahwin so buat satu kenduri Saya Gotong royong lah Dekat Dekat kampung Dekat rumah kan Rumah ayah saya Jadi Kawah tu Kawah besar tu Letak minyak penuh Makcik-makcik ni Duk goreng ayam Nak buat kenduri kahwin Goreng ayam lah Oh dia Letak sekali ayam berapa 50 ekor 30 ekor kan Masak goreng goreng, saya ni pula duk jolok kayu api kat bawah kayu api bawah kawah ni, duk tolak-tolak panas kan tolak-tolak-tolak, sebelum saya tu saya bagi salamkan oleh Allah Ibrahim dan baca ayat tu lah kan, tolak-tolak bagi, bagi api tu terkumpul kan, jaga api bawah tu, ada makcik ni diangkat dengan kan jaring punya tu kan apa, jaring punya tos tu, kan diangkat ayam dia dah siap goreng tu, dah-dah goreng tu dia gerakkan macam tu dia tak sedar saya duk tengah, cucu, duk tengah turuk ni, mata dia kat tempat lain minyak yang tengah panas tu kena saya punya ni daripada hujung jari sampai ke sini. Habis. Minyak panas tu. Dia angkat je lalu macam tu. Saya ish macam tu kan. Demi Allah. Minyak yang kena pada tu no, sepatutnya melecur habis lah ni kan. Kena sikit pun melecur betul. Ini penuh ni. Rang, macam air kena simbah macam tu. Rasa macam air sejuk. Mak tu dia sedar-sedar dia tengok Allah Akbar wa wa tu ya Allah ya Allah dia duduk dia, dia menjerit dia. Ya. Lepas tu dia kata mai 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 toyu toyu. Orang Kedah ni kalau dua men tu kena ni dia kira nak bubuh kicap lah. Ha? kicap. Kan? Dia kata tak payah Tak eh. payah tak ada apa eh. Bukan saya kebal. Saya tak kebal. Tapi mungkin berkat amalan saya selalu ingat bagi selawat, lepas tu bagi salam kat nabi, nabi-nabi, rasul-rasul. Kita tak ada mukjizat, kita tak ada karamah. Mujizat-mujizat tu khas kepada Rasul-Rasul Rasul-Rasul dan -rasul Nabi-Nabi Kita tumpang berkat je pun Kan ha, Itulah Berkat tu Dengan berkat ayat Quran ke Itulah dia Saya memang sapu macam tu ha, Itulah Kadang-kadang amalan tu ringkas je Tapi dia punya ujian Asalah Log out eh, mak tak boleh. Saya punya saya punya saya punya yang tuan hutan tu dah kena hack. Dia dah ambil balik. Dia dah ambil, dia dah tukar password, dia dah tukar semua admin saya kena tendang semua kosong. Dah jadi milik dia. Bukan boleh keluar masuk tak ada. Saya dah buat report polis dah pergi jumpa. Dah siap dah minta tolong berapa orang dah tak boleh tak lepas. Tak lepas. Dia bukan hacker biasa-biasa. Dia bukan hacker biasa-biasa. Ha. Okay. Tak lepas. Kan? Okay. Dah lah lupakanlah tu. Kan? Ini tu tak apalah. Kan kita peganglah pegangan. Allah nak naikkan sesiapa, terpulang pada Allah. Allah nak jatuhkan sesiapa, terpulang pada Allah. Ayat itu ada ayat. Benda tu kan ada dalam tafsir, dalam terjemahan ayat Quran tu. Kan? Waktu sekarang Allah kata, okay, Fitri, hang jatuh. Hang hilang satu ribu follower. Hilanglah. Nampak? Macam mana? Itu kendak Allah bukan? Kendak saya. Kita dah usaha dah seminggu lebih. Hari-hari. Buat itu, buat ini tu. Tak boleh. Tak lepas. Tak lepas. Buatlah. Saya bagi tahu, saya hubungi tim teknikal 170 orang. Tim teknikal yang dekat situ lah. Kan kita boleh kita boleh contact melalui itu kan, tim teknikal. 170 orang. Dia setiap seorang tu, saya, saya tanya, saya report, saya bagi tahu. Begini, begini, begini. Mereka, mereka sendiri tak boleh masuk. Termasuk sampai dekat Amerika tu. Saya, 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 saya berbalas, saya berbalas mesej email dengan apa ni, chatting dengan tu. Tak lepas. So lupakanlah. Benda lepas-lepas lah. Tenang je. Apa nak risaunya? Ya? Yeah. Saya dulu hidup tak ada follower pun okey je. Kan? Rezeki tetap Allah tentukan. Salam tuan. Semoga tuan happy. Happy Sokmo. Jangan sedih-sedih tuan. Tahun depan yang dipertuan agung. Sultan Johor komen sikit. No komen. Saya pun tak tak ada kuasa, tak kenal rapat macam mana, nak macam mana kan. Kita tengoklah pemerintahan dia macam mana pula. Hmm. Imah, susu galur keturunan tuan ada keturunan alim ulama' dan darah pahlawan ke? Mungkin ada, mungkin tidak. Saya pun nak sahkan pun tidak. Tak tahulah. Kan? Hmm. Tak tahu. Hmm. Waalaikumsalam. Tuan nak tanya tonik haiwan dah tak jual ke? Tak jual dah. Bukan tak jual, tak, boleh, tak buat dah sebab susah. Habib Umar, betul tuan kalau kita amalkan, benda tu akan datang sendiri, dia benar. Kasiat minyak tu tuan. <laughs> okay. Ya, yeah, saya tak boleh sebut. Saya dengar, eh. Waktu live, saya tak boleh sebut banyak benda. Sebab tu, okay. Hmm. apa punca tuan punya tuan hutan tu kena hack? Saya tak tahulah. First saya letak kunut nazilah. Lepas tu saya, yalah. Kan? Mm. tak lama lepas tu, sekejap je. <laughs> kan? Relak Belum kita bertempur lagi. Baru, baru hilang satu tu je. Aloh, sabarlah. Siapa tak sedih, sedih. dari kita dibenarkan sedih tapi kecewa jangan kecewa dan sewa. Kan? Ya. Apa agaknya dia nak Al lah, Basala? Yang bestnya dia berada kat Malaysia je. Dia ada di Malaysia je. Ha? Ya, dia, nak jatuhkan jenama tuah hutan lah. apa benda ke. Betul tak? Yang peliknya dia letak kat story je. Dia tak letak tu. Dia, dia tak post. Tak post. Dia nak jatuhkan tu. Sebab dia tahu story tu akan pergi pada ramai orang apalah apa masalahnya. Allah kan ada. Uh. Tuan boleh cerita hasil pokok halban sebab arwah saya suka rebus. Sedap. Badan dia untuk urat saraf. Halban banyak hasil dia. Pokok halban. Nah. Kau alban ni besar tu, boleh jadi besar. Jumpa minum. Hmm. Okay, 22 komen lagi bagi saya baca pelan-pelan lah. Haris. Tuan, macam mana nak kembalikan semangat ataupun social anxiety? Hmm. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalkan, zikirkan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itulah dia. Papa Aziz, Assalamualaikum. Tuan-tuan, lama tak bersuara, Masya Allah. Ya, ya. Waalaikumsalam. Bila kena hack, dah seminggu lebih dah. Dah lah biarlah, biarlah. Ya. Ya. Ha Ni ada, dah, dah saya, tengok ada soalan ni dah naik 3-4 kali. Kenapa askar kita tak hantar ke Palestin? Oh, ni isu last Palestin tuan. Okey. Okey, siapa nak dengar saya cerita pasal isu Palestin ni? Ramai ke nak dengar? Okey, okey. Baik. Okey. Saya ulas isu Palestin versi saya. Okay. Uh, sebelum saya ulas tu, saya rasa uh, ramai dah tahu dah. Kan. Tap-tap screen dah sikit. Ni. Ni, ni, ni. Okay. Sebagai tanda sokongan. RM50,000 cukup lah. Seorang so, tap-tap screen, seorang RM10,000 macam tu je. Macam tu je. Aje cepat tatuk, tatuk lah. Kan. Haa. Uh. 50 sudah lah. Kalau bukan, kena bayar duit pun. Ya, lepas tu, lepas 50, tak payah tap. Diam. Nah, ha, saya cerita buat Palestin. Saya tak mahir. Tapi ikut apa yang pemahaman saya, kajian saya, yang saya lihat, kan, ya, apa semua, Ah, ha, kita boleh tanya buat Palestin. Boleh? Tuan hutan apa amalan sebelum kita melangkah masuk dautan? hutan, saya dah bagi dah dekat BTT. Ada dekat video. Ada. Saya dah bagi dah. Hmm. Wih, kalau pun bagilah saya minum air dulu. Sekejap betul nak naik lima puluh pun. Laju. Terima kasih. Ya, ya, ya. Yang tanya kena hack tu, ya betul. Seminggu lebih dah. Tak boleh buat apa tu, tak boleh buat apa. Dah jadi milik orang lah. Ha, ah, okey. Ha, ah, okey, okey. Lima Alhamdulillah. Okey, okey. Terima kasih, terima kasih. Palestine. Okay? Palestine. Bersih saya cerita besi saya lah, nah. Saudara, walaupun isu Palestin dilihat seperti uh, peperangan di antara dua agama, sebelum tu kita kena kenal itu siapa, itu siapa lah. Betul? Siapa itu siapa? Saudara, Yahudi adalah satu bangsa dan Yahudi juga merupakan satu agama tolong jangan campurkan di antara bangsa dan agama. Okay? Seperti mana kita, ada orang Cina, ada orang India, ada orang Melayu, ada orang Arab. Jangan fikir Arab je semua Islam. Tidak. Okay? Jangan fikir semua Cina je Buddhis. Tidak. Okay? Seperti mana juga dalam kat Yahudi, Yahudi ni ada bangsa Yahudi dan ada agama Yahudi. Okay? Agama Yahudi ada yang dianut oleh orang kulit hitam ada dia anut oleh orang Cina ada yang dia anut oleh berbagai bangsa, so itu bab agama okey bab bangsa cerita lain okey lepas itu kalau anda dapati dan apabila berlakunya apa apa, apa dalam isu Palestin dengan dengan apa ni Israel ni anda akan dapati bahawa ramai Bangsa dia sendiri Bangsa dia pun banyak suku kaum tau, kan? Yang tidak bersetuju dengan tindakan Dan menentang dengan tindakan Israel Okay ha. Okay ha. Jadi kita Membenci Kepada golongan Yang memerangi kafir Kalau kata kita panggil kafir apa? Kafir harfi lah kan Yang memerangi umat Islam Memerangi saudara kita ha. Yang tu kena clear yang tu dulu ha. Clear yang tu dulu Ha, jangan sampai kita nampak, oh Yahudi, semua sekali Yahudi. Tidak. Ha, sebab akan ada masanya, di masa akan dalam, di masa akan datang, peperangan di antara bangsa. Tapi belum lagi. Ha, kita tak boleh pukul rata. Jangan, jangan. Belum lagi. Belum lagi. Ha, eh? belum lagi. Okey. Uh, apa yang saya, saya pun dapat maklumat bukan saja melalui sosial media, ialah kita pada saluran-saluran kita kan. Israel tak berani nak masuk Gaza. Tak berani nak masuk Gaza. Kan? Ha, walaupun kejap-kejap dia, dia dah mula masuk, kejap dia tarik balik. Dia masuk kejap, dia tarik balik. Kan? Kerana dia tahu kesan. Sebenarnya mereka tahu. Mereka tahu. Kesan yang akan berlaku jika mereka merempuh Gaza seperti mana yang mereka sembangkan lah. Mereka tahu. Mereka tahu. Kesan tu. Kesan dia Hezbollah yang 10 kali ganda lebih kuat daripada Hamas akan masuk campur. Hezbollah ni tentera dia 100,000 orang. Hmm. Eh, okay. Hezbollah ni dia ada dia adalah tentera yang well organized. Kat situ saja ada 100,000. 100,000 tu yang kita tahu, yang kita tak tahu, tak tahulah banyak mana. 100,000. Hamas dalam 11,000 je. 10 kali ganda. Hmm. Apabila ni masuk campur akan ada negara-negara lain akan masuk campur ha, kat situ ha, waktu tu kan negara-negara Arab pun negara Arab ni ialah mereka pandang kepada dunia dia mereka mahu kepada mereka ialah mereka sayang kat harta dengan duit lah tu negara Arab kan Hmm. Dan di belakang Hamas ialah Iran di mana Iran kawan baik dia ataupun sekutu baik dia adalah China dengan Rusia. Sedar tak bahawa jika benda ni membesar dia akan jadi peperangan proksi. Dia adalah peperangan proksi. Proksi di mana satu grup ni adalah China, Rusia, satu grup ni adalah Amerika. British yang menjadi catur di, di di tengahnya mereka ni Amerika dengan Rusia dengan China ni mereka tak berani nak berdepan depan-depan mereka buat proxy war bukan tak berani mereka cuba elakkan mereka buat proxy war nah ha, kerana kerana itulah benda tu masih lagi berterusan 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 gini eh? hmm. kita doalah kepada apa yang mampu kita buat kita doalah ya eh? doa jangan fikir doa kita tu kosong eh hmm kita dah dapat berita dah bahawa ramai tentera musuh hati mereka sudah gentar lari tinggalkan barang macam tu je lepas tu ada yang menangis ada yang nak bunuh diri kan sebab apa stres belum perang lagi dah stres dah ha, Allah yang membolak balik ke hati mana pergi dia punya latihan mana pergi dia punya dia punya kepakaran mana pergi dia punya kecanggihan teknologi dia hilang macam tu je ha, sebab itu okey Okay. okay tahu tak nama nama lain yang diberikan oleh ulama dan juga tak silap saya saya pernah dengar ni nabi sebut kot ha palestin tanah palestin tu di keliling masjid al-aqsa tu dipanggil darul syuhada negeri tempat para orang-orang yang syahid hmm dari sampai akhir zaman hmm. tanah syam tanah yaman rasulullah Berkat doa Rasulullah dia menjadi tanah yang diberkati, tanah yang berkat. berkat. ada panggil Darul apa? Ada. Lepas tu penduduk penduduk Naj, penduduk penduduk Naj minta pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, doakanlah kami." Rasulullah kata tidak. Kerana di Naj akan timbul apa? Akan timbul tak dua antara dua tanduk syaitan. Kat situ. Ha. Hmm. Tapi Rasulullah doakan untuk tu dan Rasulullah doakan untuk tanah Palestin. Hmm. Saya pun lupa lah. Ya, saya lah mata bahasa saya bukannya ustaz kan. Tapi ha, itulah dia. So dia lah Darul Syuhada. Saudara Saudara-saudari tak rasa pelik ke? Ya? 75 tahun tak pupus-pupus orang Palestin walaupun hari-hari kena bunuh, hari-hari kena hentam, tak pupus. Hari-hari anak-anak dia kena kena bunuh kenapa? Hari-hari tapi tak tak pupus. Kuasa Allah kan? Satu mati, Allah bagi lahir tu dia. Sekali keluar, kembar dua, kembar tiga. Sedar tak? Ha. Sedar tak? Hmm. Memang tanah tu tanah berkat. Memang tanah tu memang dilahirkan. Lepas tu semua saudara-saudara fikir. Eh? Okay, kalau kita ni, kita ke mak bapak kan? Katakanlah setiap kali isteri kita lahirkan anak, kita pegang anak kita, kita lihat muka dia, kita tahu bahawa anak ni mungkin tak sampai umur dewasa. Mungkin Allah masukkan nyawa ke dalam badan dia ni untuk Allah matikan waktu kecil dan bawa dia ke syurga. Ha. Huh. Saudara, kita tahu anak kita ni akan mati. Mungkin tak sampai umur remaja pun. Ha. Huh. Tapi betul lah 75 tahun bang. Tak pupus-pupus, tak habis-habis kalau betul memang habis ranap clear bersih. Hmm. Kat situ kita kena fikir kenapa. Ya? Hmm. Mati anak dia satu, sebelas Allah bagi. Dia macam tu. Dia memang tanah tu lain, di situ memang lain. Sedangkan tak ada hutan situ, tak ada nak tanam pokok tu, makin lama makin kepung, makin lama makin, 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 susah. Tapi tetap sebab dah dijanjikan bahawa sampai hari akhirat. Kalau lah, okay, kalau kita Malaysia, katakanlah kita ni, semua nanjung Malaysia, semua negeri berpakat, jom kita hancurkan negeri, hmm, tak kita pilih negeri mana, kita pilih negeri Melaka lah negeri Melaka kecil kan kita negeri lain semua besar-besar okay, kita semua bergabung jom kita hancurkan Melaka agak-agak berapa lama kita nak hancurkan seluruh nak ratakan negeri Melaka tu ratakan negeri Melaka tu bayang eh Gaza tu besar mana tu besar Syahalam ya Gaza tu besar dia besar Syahalam je dia punya tanah tu saya bagi contoh kita semua negeri bergabung kita benci kononnya lah kita benci orang Melaka sebab orang Melaka guna guna bahasa kasar kita hancurkan Melaka, kita ratakan Melaka, kita semua orang Melaka kita bunuhkan. Agak-agak berapa lama ambil masa? 2 bulan, 3 bulan, clear. Jangan agak Melaka ni contoh. Dan paling lama setahun rata negeri tu. Betul tak? Tapi Palestin eh 75 tahun tak habis. Hmm. Tak pernah habis, dia pelik betul. Hmm. Saya cemburu, saya cemburu dengan mereka cemburu cemburu dalam keadaan baik lah cemburu kerana mereka Allah berkat mereka Allah bagi mereka kesabaran Allah hidupkan mereka kat dunia ni sekejap lepas tu Allah angkat Allah bagi sekejap Allah angkat Allah bagi sekejap Allah dan Allah dia punya tentera subhanallah solat lima waktu berjamaah Al-Quran satu Quran dalam dada huh kalaulah saya ada tentera macam tu hmm Okay. nah ha, itulah tentang sebesar sikit lah tentang Palestin. Saya tak mau cerita lebih-lebih pasal strategi, teknik apa semua tu. Apa yang kita mampu buat, kita berdoa sajalah. Hmm. <tulah> tu belum ada lagi kopi Alan Semi dekat Gaza. Ha, betul lah. Good idea lah. Kan? Kalau boleh hantar kopi Ansem kat Zada tu. Ha? <tulah> Sambil sempat juga iklan produk ke. Eh. itulah. Yang, mat, yang meninggal dunia apa semua tu, saya saya dapat rasakan sebagai seorang bapa bila lahir anak dia pegang anak dia dia dah tahu dah anak dia ni tak mungkin takkan sampai ke sekolah tadika pun dia dah tahu dah bang 75 tahun bang bukan 75 hari okey okey kita terikat dengan enam saja kot ada cerita lain tuan okey kejap nah okey soalannya soalan apa kenapa tentera kita tak tak dihantar ke nak dengar yang tu ke pasal enam tu semua orang ramai dah orang bercerita okay? hmm Okay lah macam ni. Okey. Saya bagi... Saya bagi satu... Uh, saya faham. Tidak ada seorang pun general yang berada di Kementerian Pertahanan atau di markas tentera boleh jawab. Kepada rakyat. Kerana tentera ada polisi di mana hanya empat bintang sahaja yang boleh bagi... Apa ni? Boleh bagi kenyataan. Uh, saya dah pencin pulang pada saya lah kan. Okey. Uh, sebab itu anda tak pernah nampak uh, CEO ke... Panglima Brigade ke Boleh masuk dalam TV Bagi tahu kenyataan Sekian-sekian Kami berbeza Kalau polis tak apa Ketua Polis Balai boleh ni. OCPD daerah boleh Boleh masuk TV Cerita begini kini Bagi tahu kenyataan Update sekian-sekian Tapi tidak pada tentera Tentera ni lain sikit Okay Okay saudara-saudari Saya faham Soalan terbesar adalah Kenapa kita Kita tak boleh nak antar Tentera kita ke Palestin. Okay Boleh saya jawab Nak ke saya jawab Hmm saya tahu risik ada dalam ni, SB ada dalam ni apa semua, tak apa. Dengar. Bagus. Sebab supaya rakyat tahu. Kan? Dan saya pun tahu cara nak nak tapis, nak cak, cakap mana je boleh saya boleh cakap. Nak tahu? Okey. Jom kita fikir, kita buka fikiran, ambil buku, ambil buku, ambil pen, tulis. Ha, ni yang bercakap ni, bekas pegawai tentera, rejimen askar melalui diraja, 25 tahun dalam servis, jawatan terakhir, duduk dekat Mindef, dan sekian-sekian-sekian, banyak yang lain tu anda tahu sendiri lah. Okay. Saya tahu orang politik pun tak boleh jawab ini. Dan saya tahu bahawa Menteri Pertahanan tak boleh jawab sebab dia bukan tentera. Ha, biar saya terang. Biar saya terang. Saudara-saudari, apabila kita nak berperang, kita ada strategi. Dipanggil perkiraan keadaan. Ataupun dalam tentera dipanggil Military Appreciation Process. Okey sebelum wujudnya military appreciation process ataupun perkiraan keadaan tentera dia kena buat IPB Intelli intelligence preparation of battlefield ha. tu saya kata menteri pertahanan tak dia jawab ni biar saya tolong jawab dan saya faham general general pun dia, mereka takkan jawab kan mereka bukannya orang yang perlu ke depan bab-bab ni tak saya tolong jawab bagi rakyat faham apa yang ada dalam intelligence preparation of battlefield dekat IPB dia kena tahu musuh tu siapa dulu. Pergerakan ke sana macam mana dulu. Okay, sekarang saya nak tanya. Sebab macam inilah. Saya bagi saya bagi uh, analogi yang lebih ringkas. Saudara nak pergi meminang anak dara orang. Saudara kena hantar geng risik dulu. Tanya dulu keliling dia kawan-kawan dia, tanya dulu sini ni kalau masuk ada orang kacau tak ada kacau. Nak lalu rumah dia, dia lalu kok mana? Ah ha, dia saya guna bahasa kampung ni supaya orang boleh faham. Kan? Kalau tu kalau agak-agak risik dia terima ke tak terima? dia ni perempuan ni kerja dia kat mana dia segala maklumat tinggi berapa apa adik beradik berapa keturunan apa semua selesai so, tu. belum pergi lagi ni kita, belum yang besar ni geng rombongan meminang dia belum pergi dia hantar risik dulu sama juga so bila laporan intelligence preparation of battlefield dah siap baru kita buat military appreciation process Barulah battalion ke, regiment ke, ataupun brigade ke, ketumbukan tentera ni, nak pergi ke sana tu, dia kena buat proses tu. Okay. Saudara-saudari, first kali proses yang pertama, dia kena fikir ground. Tanah sana dengan tanah kita lain. Pakaian kita dengan pakaian sana lain. Celoring kita sesuai tak dengan tanah kat sana? Jangan sampai kita pergi ke sana, kan? Celoring sepatutnya meng Cover and concealment. Sorry. Camouflage and concealment. Okay. Membuatkan kita blind. Kita. Oh, sorry. Apa tu? Blend. Blend bersama keadaan sekeliling. Ha, Sama ke? Sebab tu bila kita pergi Lubnan. Kita tukar celoring warna coklat. Kerana situ keadaan tanah. Situ warna coklat. Ini bos saya sebut pasal ground. Lepas tu yang kedua kita tengok. Adakah. Ada tak doktrin kita. Doktrin kita. Maksudnya SOP setiap kita ni. Kan. Boleh digunakan. SOP, Standard Operation Procedure untuk setiap battalion, dia punya tactical, technical, logistik kita, ni saya boleh cerita background ni, sesuai tak dengan sana? Sana peperangan apa? Urban warfare ke? Counter intelligence warfare ke? Kan? Sorry, counter insurgency warfare ke? Apa? Asymmetric warfare ke? Situ kena kaji dulu. Ha, nah, ada pening lah. Saya boleh saya boleh cakap sikit lah. Maksudnya persediaan tu kena halus. Itu baru background. Kalau kata oh, tak sesuai, baju kena tukar. Takkan anda pergi kendui kahwin, kendui kahwin yang sepatutnya anda pakai baju ceria, anda pakai baju plek plek. Takkan anda pergi majlis seseorang, kan? Ha, betul tak? Ha, jadi, kena faham benda itu dulu. Clear dulu tu, itu dulu. Itu bab itu. Okay. Selepas ada buah dah buat perkiraan tentang ground yang bakal kita pergi ni, kan? kena clear dulu setiap satu ni. Okey, clear, okey, okay, dah buat semua dah betul lah macam ni, macam ni, macam ni. Doktrin pun dah, dapatkan macam ni, okey. Sebelum pergi kena buat, kena praktis dulu. Rehearsal. Nabi Muhammad ada 60 perang peperangan. Semuanya Rasulullah dengan para sahabat buat rehearsal sebelum perang. Ini bukan zaman, eh jom perang. Jom. Jom perang. Angkat senjata, jalan. Bukan dia. Kena buat rehearsal. Kalau tidak, anda tak akan capai mati syahid. Anda rasa berapa lama Hamas buat rehearsal sebelum dia buat serangan pada tujuh hari bulan. Berapa lama mereka buat rehearsal? Trial error, trial error, trial error. Baru mereka confident untuk buat serangan. Tepat pada hari Sabtu. Dia, ter dia guna apa ni, dia punya paragliding ke semua. Buat. Berapa kali dia punya rehearsal? Nak dapatkan perfection tu. 30 minit je. Downkan semua komunikasi dengan tu. Itu dia... Okey, tak okay, selesai, selesai. Okey, bab itu bawa bab ground. Habis pada itu, pergi pula yang kedua. Know your enemy. Know your enemy, you win half of the battle. Kita kena kenal dulu musuh kita. Okey, kita kena kenal musuh kita dan kita kena kenal friendly forces. Adakah kita dekat sana akan kalau kita pergi, kita boleh, siapa yang akan jadi kawan kita? Dekat situlah anda, bila anda baca tentang NAM, Non-Alignment Movement. NAM tu ada klausa kat situ. Jika kita mula sebab masalahnya sebab kita dah sign. Jadi kalau anda nak nak tuan kita kena minta parlimen kita buat persetujuan keluarkan kita daripada enam waktu kita boleh pergi. Tapi ingat apabila kita keluar daripada enam ada 120 negara yang akan kata hang nak pergi hampir Ya ni saya guna pasal kampung ni hanap pi hanap pi hanap pi hantar hantar boleh lalu ikut kami punya airspace hantar boleh lalu kat kami punya laut agak-agak kita nak pergi lalu kat mana itu saya belum sebut bab logistik semangat kita bagus ya memang betul kita ada semangat kita memang ada agak-agak kamu katakanlah kita okay, tak apa tuan kita konvoi daripada sini bawa dengan kereta dengan trak kita kita konvoi ikut jalan darat kita pergi sampai ke Palestin agak-agak anda sampai kat sempadan Bukit Kayu Hitam, Thailand nak lepas tak? Agak-agak anda, kita nak pergi ke Palestin ni, kita kena lalu Bukit Kayu Hitam kan? Nak kena lalu ke Thailand, nak kena ke atas. Agak-agak lepas tak? Sebab Thailand dia sign up. Itu belum ke lagi, belum China lagi. Dia kena lalu ke sana. Masuk ke India, masuk ke situ. Itu dia. Kat situ tolong fikir. Kalau anda tolong fikir kami pihak kami, tak ada masalah. Kalau kita ada satu battalion wali-wali Allah, satu battalion, seribu orang ke, kan? ketumbukan ni, seribu orang ni semua wali Allah. Semua ada karumah. Raib, sum, tembus. Sampai kat Palestin. Jom kita pergi. Tapi kita tak ada kan? Ya? Ha. Ini baru saya sebut tentang tentang friendly forces dengan tu. Ini ni namanya military appreciation process. Kena tengok itu dulu. Okey. Ini saya, saya kita tak mahu sembang panjang malam-malam ni. Kalau nak cerita saya boleh ambil kelas sebab saya memang jurulatih bab ni. Saya memang jurulatih bab ni. Jurulatih strategi tentera dekat pusat latihan tempur darat. Alhamdulillah waktu kursus-kursus saya pun tanyalah orang yang kenal saya mereka tahulah. Okey. Yang terakhir, bukan yang terakhir, sebelum yang terakhir, sebelum pergi course of action nama dia time and space. Dalam time and space tu kita kena kira logistik kita. Okey, saudara dan saudari sekalian. Mampukah kita untuk menggerakkan di sini perdatangnya di sini kita panggil capacity and capability. Adakah kita ada capacity untuk pergi? Satu. Yang kedua, adakah kita ada capability, kebolehan untuk pergi? Dia macam inilah, kita nak pergi meminang anak darah orang. Kan? Rupanya dalam poket kita duit pun tak ada. Nak beli cincin sebentuk pun tak ada. Kereta pun tak ada nak bawa, nak pergi rumah tu. Nak bawa rombongan nak pergi meminang anak darah orang ni. Kereta pun tak ada, grab. Duit-duit grab pun tak mampu bayar. Macam mana kita nak pergi? fikirkan supaya itu pergi capacity and capability. Kalau kita bawa kita tank. Berapa biji kita tank yang kita ada? Ha. Kalau kita pergi 10 ke sana, kena ada 10 juga yang tinggal di sini. Kapal perang kita berapa biji boleh bawa? Kapal perang kita boleh lepas ke Lautan Hindi sampai ke sana lepas tak? Sampai ke laut mati tu lepas tak? Agak-agak negara-negara yang kita nak lalu ni dong lepaskan tak? Lebih-lebih kita dah keluar. Okey, kami keluar daripada enam. Kami nak pergi sendiri. Okey. Jangan kecewa dengan kata-kata saya ni sebab itulah hakikatnya. Cerah terangkan tadi secara ringkas apa itu IPB, Intelligence Preparation of Battlefield. Kemudian military appreciation process. Dengan proses step-step dia, dia ada ground analysis, dia ada apa ni situation, lepas tu dia ada ground analysis, lepas tu dia ada enemy analysis, friendly forces analysis, tu time and space, tu cost of action. Itu semua tu. Tu belum pergi outland plan lagi tu. Hmm. Cuba fikir. Hmm. Ada jalan dia. Jalan dia adalah yang ini eh, bukan memerlukan kita sorak-sorak-sorak dekat depan Mindef jerit-jerit tu tak jadi. Dia memerlukan gabungan beberapa negara Islam. gabungan beberapa negara Islam yang besar baru kita boleh pergi ke sana dan sampai ke sana. Malaysia saja tak lepas. Hmm. Sebagai contoh. Contoh. Ini contoh. Contoh, katakanlah Indonesia kata, jom Malaysia kita pergi. Okey, boleh ada dua. Pakistan tak kata, jom kita pergi. Dah tiga. Ini semua kita kita perlukan ni. Bangladesh kata, jom kita pergi. Empat. Mana lagi negara Islam yang ada kat ni? Yang ada tentera lah. Ha. Ha. Brunei pun boleh lah. Jom join sekali. Kan? Yeah, join. Mana lagi? Okay. Dia kena bergabung satu ni. Semua satu kepala. Berkumpul semua kapal. Baru boleh pergi. Sebab kapal dia tak boleh pergi macam kapal nelayan tu. Sebiji je. Ya? Dia kena pergi satu fleet. Dua fleet pergi. Dan. Aircraft tu. Kena berlambak-lambak. Nak cover kapal tu. Kalau tidak. Kalau tidak. Kalau tidak kita bawa kapal kat bawah, orang bantai kita kat atas. hancur kapal kita. Lepastu sekata tak sampai kat sana. Kita punya air force kena ada gabungan beberapa negara punya air force untuk backup kapal yang nak bergerak. Ha, okey, bergabung semua sekali. Itu sekata lala tak sampai sana. Kalau tak boleh buat jadi tak lepas. Tak lepas. Dan bayangkan gabungan itu akan melawan apa saja yang United Nations cakap. Barulah kita boleh bergerak. Ha, ini saya bagi terang, bagi jelas. Hmm, supaya semua faham. Sebenarnya, dia tidak semua. Semangat. semangat kita ada, Alhamdulillah. Alhamdulillah kita ada semangat. Bagus. InsyaAllah pada zaman yang akan datang atau satu hari nanti, doa-doa perkara ini akan berlaku. Kan? Hmm. Doalah benda yang akan berlaku. Mungkin mungkin zaman kita tak sempat. Tapi kita latihlah generasi-generasi yang akan datang ni. Kan? Ajarlah mereka. Itulah dia. Ya. Hmm. Dan ingat apabila bergeraknya tentera kita keluar ruang kosong yang ada yang ditinggalkan oleh tentera kita di sini Sebab kita gerak kan. So ada banyak lubang-lubang kosong dekat dekat Malaysia ni. Siapa nak cover? Hmm. Saudara-saudari, kita cuma ada 26 battalion askar Melayu, 9 battalion ranger, kan 3 regiment komando kecil sebenarnya tentera kita ni kecil armor pun ada berapa je artillery pun kecil, kecil, kita kecil kita level defend force kita pertahankan diri kita ada untuk pertahankan diri untuk bergerak menyerang orang dia pergi kepada capacity and capability. kita ada capacity ke? Kita ada capability ke untuk itu? Eh? Ha, okay. Saya faham. Benda-benda macam ni seorang menteri pun dia pun tak ada jawab, siapa tak ada jawab, tapi saya tolong jawabkan. Saya jalankan supaya janganlah petikai kenapa askar kita tak boleh sebab memang bang askar mana yang tak sayang pada pada rakyat. Kan? Lebih-lebih lagi -lebih seorang tentera, tentera yang beragama Islam kan mesti terasa dalam hati dia. Ish geramnya aku, ish geramnya aku. duk, duk, duk tengok kejadian yang berlaku, duk, perang sana tu. Hati tentera mana yang tak terasa. Terasa tu geramnya aku, nak pergi, nak pergi, nak pergi. Kan? Ha. Sedang, kan? Itulah. Ha. Mereka semua ada perasaan, semua geram nak pergi. Tapi termasuklah general-general itu semua kan geram nak pergi. Tapi nak pergi macam mana? Nak pergi macam mana? Kalau kita ada satu battalion wali Allah, ha, kita semua wali Allah. Ha, satu battalion. Doa, pun kait, terus, terus timbul dekat Gaza. Lagi, Alhamdulillah. Tapi bila kita buat cara tu, tak lepas. Tak lepas. Eh? So, faham kot? Clear dah kot? Hmm. Okay, tanya. Tanya. Okay, tengok. tengok okay. Saya, saya yang ni soalan yang bagus. Saya tahu ramai orang fikir ni. Hantar komando kita senyap, senyap boleh tak tuan? Dia begini. Kalau buat special op, operasi khas boleh dengan syarat dia pergi sana kalau apa-apa berlaku dekat kita punya tu dia tak boleh mengaku dia orang Malaysia dia tak boleh mengaku bahawa Malaysia hantar dia dia tak boleh apa benda pun kalau dia mati kena bunuh ke kena cincang kena potong kaki ke kena apa ke kena semelih ke dia tak boleh mengaku bahawa dia adalah daripada Malaysia kerana apabila diketahui dia pergi ke sana contohlah contohlah korang punya angan-angan ni ialah ok jom tuan kita hantar komando senyap-senyap pergi tolong Gaza seorang saja komando kita kalau sampai kat sana lepas tu kena je kena lah kita tak tahu jadi apa-apa kan yang saya tak cerita pasal anak bini dia kat belakang ni saya cerita pasal kat sana je jadi orang ada bukti ha ni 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 orang Malaysia ni nama dia sekian, -sekian nombor pangkat nombor pangkat dia nombor tentera dia ni pangkat dia nama dia ni membuktikan bahawa Malaysia terlibat di dalam peperangan ni agak-agak apa akan berlaku kat Malaysia Malaysia ni akan kena kepung semua barang import barang apa semua kena blok. Barang ekspor tak boleh keluar, barang import tak boleh masuk kena blok. Mata wang yang anda pegang tu yang ada duit-duit yang ada dalam poket anda tu tinggal kertas, tak ada nilai. Beras yang anda makan tu tak sampai kat rumah. Jika rakyat Malaysia sanggup, jom kita buat. Kalau ada rakyat Malaysia kata, tak apa tuan, jom kita buat lama-lama. Okey? Boleh. Kalau sanggup lah. Itu baru kena sekat. Belum kena apa-apa lagi. Kena faham yang tu dulu. Okay? Haa. Hmm. Okay? Tu orang kata KWSP pun orang melalak lah. Belum lagi benda-benda macam ni. Boleh? Boleh? Jom. Hmm. Okay? Okay? saya okey. saya tak ada masalah bawa anak bini jom duduk kat gunung jerai. kan saya buat pondok dalam tu. malam cari makan saya latih survival insya-Allah boleh hidup lah. kan ilmu tak ada sangat tapi boleh lah hidup dalam hutan tu. orang lain boleh tak? Kita kena fikir betul. Saya tak kisah. Batu saya terangkan kenapa kita tak tu. sebab dia punya panjang. Satu doktrin dia. Satu dia punya tu memang banyak. Masalahnya nak lepas tak lepas-lepas hmm. ke? Sebab tu kata dia satu cara dia. Dia kena berkumpulkan negara Islam beberapa negara Islam ha jom sebab tak ada benda boleh sampai sana itulah fakta itulah fakta nak hantar ni apa air Asia ya <laughs> ha? nak hantar ni apa peluru kita nak hantar ni apa hmm. Capacity, capability. Ada capability ke kita? Hmm. Supaya kita terbuka minda kita tu. Ya? Yeah? Hmm. Hantar guna JMT. <laughs> ya? Yeah? Yeah. Tidak bukannya zaman, eh, jom, perang. Jom, ambil nyata, jom, ambil peluru, jom. Tak jadi gitu. Kata kelas satu brigit ada kat sana. Mana BMA nak letak ke mana? DMA nak letak kat mana? BMA tu apa? Brigade Maintenance Area. Nak berperang tu mudah. Kalau sekarang ni tak, tak mudah lah, susah lah juga. Maksud dia, nak berperang tu boleh nak maintain dalam peperangan tu berapa hari logistik boleh support kerana itu dia kena gabungan kalau gabungan katalah Mesir bersetuju ni bersetuju Iran bersetuju apa ni Pakistan bersetuju semua setuju Indonesia bersetuju Malaysia semua jom kita pergi ramai sebab yang berperang di depan cerita lain yang logistik di belakang ni kena kuat nak backup yang kat depan anda pergi latihan menembak, anda tahu tak satu kelopak peluru tu habis pam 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 kata kelah target tu kita tembak 20 minit je ya habis eh 105 setiap anggota tentera dia akan bawa lebih kurang 150 butir peluru lah. eh lima kelopak eh ini asas tentera lima kelopak okey dia kata serang okey dia jerit serang okey dia pun pergi buat tembak gerak semua lima kelopak tu akan habis tak sampai 1 jam akan habis adakah kita nak berperang 1 jam ke kita nak perang berapa lama kat situ pentingnya logistik line of communication dan juga logistik untuk support peperangan tu kena kuat baik dari segi tapak peperangan tapak logistik kerana inilah sunnah Nabi Nabi sebelum pergi perang dia setting dulu strategi dia apa dia lepas semua dia buat raptai dulu rehearsal dulu lepas rehearsal dia bagi perintah ini dia lepas tu logistik dia macam mana Okay. hmm. Tak ada logistik nak gerak. Berapa lama? Berapa lama nak pegang ke depan? Satu jam. Lepas tu, angkat tangan. Banyak perkara dia. Sebab itulah, satu jalan je. Satu jalan je. Dia kena bergabung. Berdoa pada Allah, semoga apabila Imam Mahdi timbul, Imam Mahdi sudah keluar, dah dibayarkan, ketika itulah. Ketika itulah. Satu-satunya masa di mana semua umat Islam akan bergabung. Waktu itulah tentera-tentera tak kisah mana-mana negara Islam pun akan pergi dan menawarkan diri untuk menjadi tu. Sebab waktu Imam Mahdi keluar, kita dah tak ada dah. Tak ada siapa dah nak peduli hang menteri ke, kamu itu ke, kamu ini ke, malah sultan dengan agung pun tak ada siapa nak tu. Sebab apa? Imam Mahdi adalah raja segala raja, imam segala imam, dialah bos segala bos waktu tu. Tak ada, kita tak pandang sebagai orang mukmin lah. Kita dah tak pandang dah Apa benda pun, kita dah tak pandang dah United Nation ke apa ke, tak peduli dah. Kita cuma nampak satu je. Sebab benda tu dah hadis sahih dan kita tahu, ikut ni betul. Itu je Insya Allah lah. InsyaAllah lah. Mungkin bukan, tak, tak, kalau bukan zaman kita, zaman anak-anak kita. Kan? Hmm. Itulah dia. Waktu tu tak ada siapa dah. Datang pergi Perdana Menteri mana nak halang pun. Tak ada siapa peduli dah. Sebab Nabi dah kata, walau pergilah bayah kepada dia, walaupun kamu terpaksa merangkak di atas salji. Sakit oh. Kau merangkak atas salji sakit oh. 10 meter pun sakit dah. Okay? Waktu tu. Jadi semua ni, kita tak boleh kata apa lah. Okay? Jelas lah. Ha? Ha, Okay. <coughs> Apa orang tak tidur? ikut 12 dah. Eh, saya janji tadi saya lah sampai 12 je kan? Haa, 12 2 minit dah ni. Okey. Boleh saya jawab tak? Daripada Ummu Fatih. Apa nasihat tuan untuk semua yang nak sertai tentera Imam Mahdi? Persediaan. Okey, begini lah. Saya buka ustaz. Habis saya adalah mengkaji juga ciri-ciri seseorang tu yang melayakkan dia yang boleh dicalonkan bukan layak lagi ciri-ciri orang yang boleh dicalon baru calon eh belum layak calon untuk jadi tentera Imam Mahdi saya ada dengar dan juga baca dan dengar daripada seorang penceramah besar saya tak mau sebut nama dan ciri-ciri Imam Mahdi ini ciri-ciri tentera Imam Mahdi ini datang dia, satu lokasi orang dah, dah dapat dah okay, satu dekat timur dia lah ciri-ciri dia tentera yang tak yang tak kalah. Lepas tu dia lah tu dia adalah, okay, dia dah okey kita dah dapat dah. Tapi ciri-ciri peribadi. Ciri-ciri peribadi. Hari hmm. itu saya dah, dah dah buka dah tajuk ni. Ciri yang pertama, siapa nak jadi calon, yang pertama dia panggil ahli Quran. Ahli Quran maksudnya orang yang mulut dia asyik asyik baca Quran je, malah Al-Quran ada dalam dada. Itu ciri yang pertama. Kalau kita tak terlibat dalam ciri yang pertama ni Okey, cuba ciri yang kedua. Nama dia panggil ahli dakwah. Ahli dakwah. Ahli dakwah adalah orang yang kerja dia berdakwah siang dan malam, siang dan malam, siang dan malam. Ni. Kalau kita bukan nombor satu, bukan ahli Quran, kita bukan ahli dakwah. Kita cuba dapatkan yang ketiga. Ahli zikir. Ahli zikir. Ahli zikir ni bukan setakat baca sikit-sikit tak mahu dia. Mulut dia setiap sebasah dengan tu. Ha, ni orang-orang macam ahli yang kesufian, yang itu dalam. Ni. Ini ciri-ciri peribadi dia. Kalau kita bukan tiga-tiga, jangan kecewa. Kita jadilah orang yang membantu mereka. Mereka ni, nak jadi tentera Imam Mahdi, mesti perlukan bantuan, betul tak? Dia punya perjalanan, dia punya persiapan, dia punya, kita bantu takat tu, apa? Kata, kalau, kalau kita jumpa seorang, ah, nak apa? Nak apa? Beritahu dia. Kita bantu. Ha, okay? Saya sendiri tak layak dalam tiga-tiga tu. Saya bukan ahli Quran, saya bukan ahli dakwah, saya bukan itu. Walaupun saya ada terror sangat-sangat. Contohlah, katakanlah wasai ini terror dalam bidang tentera Saya boleh buat itu, boleh buat ini, sniper lah segala macam nenek ni. Tapi saya bukan ada, saya tak ada tiga ciri ni. Saya pun tak layak. Saya pun tak layak. Hmm? Jadi kalau kita tak layak, kita okay, tak apalah. Jangan bersedih. Cuba kita latih anak-anak kita. Mungkin anak-anak kita layak. Sekurang-kurangnya, ada kat keturunan kita yang kita lahirkan. Ha, ah, okey. Okey? Ha. Ah. Itulah dia. Hmm. Betul, betul Walaupun nanti anda jadi tukang masak ke Tukang kat barang pun tak apa Tak apa, kat akhirat tu semua ada kiraan dia Jangan risau Yang penting kita berkhidmat pada mereka itulah kita nak. Ya? Hmm. Okay. Hmm. Saya sendiri tak layak. Hmm. Daripada Nita. Okey, ini saya jawab baliklah. Saya dah berjawab ni beberapa kali sebelum ni. Tuan, kalau nanti keadaan huru-hara, nak kena lari ke hutan atau ke bukit? Okey, dengar betul-betul. Saya bagi ilmu pada malam ni Saya ulang sekali lagi kan? Yang pernah dengar ni Yang pernah dengar saya ulas ni Tahu dah okay? Jika berlaku apa-apa Contoh Ni kan contoh tak, Mana tentu besar Dia ada datang aircraft carrier dia Parking dia tu Dia tak puati dengan Malaysia Dia serang Malaysia Dia kepung Malaysia habis Dekat laut, dekat Kelantan, dekat Tengganu, dekat Pahang, laut keliling Johor, keliling gitu sampai ke Perlis. Semua kena kepung. Kita nak lari mana pun tak boleh dah. Kan? Lepas tu dia hantar askar-askar dia semua, dia turun, masuk ke dalam semenanjung Malaysia ni, cerita pasal semenanjung Malaysia lah. Masuk, habis serang, hentam, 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 hentam. Okay, dua tempat nak lagi. Tak ada tempat lain lah. Muka bumi kita ni menawarkan dua tempat. Yang pertama, hutan. Yang kedua, bandar. Bila saya sebut bandar, bukan bandar kecil. Bila saya sebut bandar, bukan bandar kecil. Pergi pada bandar-bandar besar. Okay, apa yang berlaku, apabila berlaku peperangan, bandar-bandar ni akan kena bom, kena apa semua tu dan dia akan ada banyak runtuhan-runtuhan. Runtuhan. Okay, runtuhan ni, dia ada dia ada satu sifat. Di mana dia adalah dia ada otomatik menjadi obstacle ataupun halangan, natural, bukan natural lah. Dia jadi obstacle kepada orang yang mempertahankan dan orang yang menyerang. Faham? Dia akan jadi benda-benda runtuh ni, dekat bangunan tu, Contoh kita bagi tu Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Kan? Bukit Bintang tu kena berapa banyak penuh kat jalan dekat keliling semua. Kereta-kereta tak boleh lalu memang itu. Ha, jadi sebenarnya kawasan situ nak selamat cari tempat-tempat macam tu. Ha, kena hiduplah cara. Kita kena hidup cara macam tikus lah. Duduk kat lubang-lubang, cerah-cerah, lubang, -lubang, cerah -cerah, lubang, -lubang. Ha, itu cara nak survive. Nama pun survive. Ataupun hutan. Hutan ni masuk kena, kena masuk betul-betul hutan. Kena masuk betul-betul hutan. Hutan yang betul-betul hutan. Bukan level apa ni tempat lata-lata air lata terjun yang kamu duduk pergi mandi mandi hujung, -hujung minggu itu. Itu bukan dia. Dia kena ke dalam. Dan bila nak masuk hutan, kenalah ada ilmu hutan. Kenalah ada asas. Asas hutan paling ringkas. Cara nak, cara nak cari makan, cara nak itu, cara nak buat buat pondok ke apa kat dalam hutan. Sebab perang dia, kita bukan macam camping. Nak duduk sehari dua dalam hutan. Tak mahu. Kita nak duduk bertahun dalam tu. Nah, Hmm. Cari hutan-hutan tebal Kerana hutan-hutan tebal juga adalah natural obstacle nah, Bukan tempat-tempat kawasan yang terjun Tempat berkelah tu, tu bukan okay? hmm. Dua tempat tu je Selain daripada tu Berat Susah hmm. Okay? Cuma kalau anda tak dapat nak lari ke hutan Tak dapat lari duduk ke bandar besar Ada satu peluang lagi Buat macam mana kita punya atuk nenek kita dulu Gabungkan beberapa kampung Buat pertahanan sendiri dekat situ beberapa kampung, beberapa pekan kecil bergabung, buat kuasa pertahanan sendiri di situ itu sahaja dia ok hmm. nah, ini nasihat saya lah ini ikut muka bumi kalau kita pergi kat ladang getah, kita pergi dekat ladang sawit, kita pergi tu, kita tak boleh hidup kita tak boleh hidup hmm. kita tak boleh hidup di situ okay? Hmm tempat-tempat tu jadi terlalu mudah kita boleh bayang bawa anak bini duduk ke situ boleh ha, fikir macam itulah lari ke pulau boleh kan pulau boleh tapi tengok keadaan pulau tengok keadaan pulau sebab pulau sebenarnya lagi mudah lagi mudah orang anak-anak ni kerana daripada tempat-tempat yang anda pilih ni lah anda boleh lancarkan serangan balas anda boleh lancarkan serang hendap anda boleh lancarkan gerila, perang gerila anda boleh buat pertahanan daripada tempat-tempat begitu -tempat ya eh? hmm Okay, clear. Pulau Pinang tak boleh lah. Kalau kita jabatan Pulau Pinang tu, letak PE bawah tu sikit je, gom-gom dua, -dua, -dua, dua putus dua-dua. Ngang-ngang orang Pulau Pinang kat dalam tu, tak tahu nak buat apa. Kalau kena kepung, ni kalau musuh kepung ni. Sekejap eh. Hmm. Boleh lah duduk kat bandar Georgetown tu berkumpul, boleh lah. Buat, buat defend lah defend, defend pergilah kat bukit bendera tu hmm. pergi kawasan yang padat lagi kecil jalan lagi bagus sebab kalau kita susah nak masuk situ begitu juga dengan musuh supun susah masuk situ hmm. brother lari rumah tuan lah uh, tak sesuai sebab saya kuota saya bini empat kan so saya ada satu je kalau nak lari rumah saya pastikan anda orang perempuan yang yang bujang ke apa ke lagi tiga orang itu je lepas tu lebih tak boleh saya boleh selamatkan lagi tiga orang je lagi lebih tu tak boleh saya tak mampu tu ta. Hmm. Takat tu je lah. Tengok, cakap sampai muka tak salah confidernya. Itu yang penting. Yang penting bini dah tidur, kita boleh sembang. Ya, bini dah tidur, jangan. Kecil hati nanti, ya. <laughs> Laki kelobak ni dia sembang, tak boleh kalah. Kan? Minum kopi ensem tu. Bagi power sikit. Hmm. <laughs> <laughs> Kau boleh ni sebab. Okay, jumlah kita. 12 lebih dah. Besok hari Senin, ramai orang nak bekerja, ramai orang nak ni dah. Terima kasih yang bersama dengan live saya pada malam ni. Semoga perkongsian saya bermanfaat. Simpanlah apa-apa yang saya bagi tu untuk pemahaman diri. Kan? InsyaAllah. InsyaAllah. Ha? Ha. Jangan bergaduh sama sendiri. Tak guna pun. Tak guna pun. Ya? Kan? Ha. Kita setiasa muhasabah diri. Kita kena tahu bagus sangat ke kita ni kan kita kena tengok dia kita kita apa kelemahan kita apa kita punya kekurangan kita kena tengok kan hmm. kita kena tengok hmm. Ha. Ha. tahniah kepada yang yang terus menerus bagi sokongan kepada Palestin semua tu tahniah bagus bagus dan terus kan hmm. kerana setiap satu perkara yang kita buat walaupun sekecil-kecilnya semua tu akan dinilai oleh Allah Tu je yang kita minta. Kita ni bukan baik sangat. Kita banyak dosa, banyak itu. Tapi bab ni kita kena bergabung lah. Ha? Kita kena bergabung lah. Okay? Janganlah hina siapa-siapa walaupun dia punya usaha tu sangat kecil. Jangan hina. Oh, siapa yang nak boikot apa-apa, buatlah. Buat. Siapa yang tak mampu, jangan hina dia pula. Eh? Okay? Kita ni. tu lah macam mana nak jadi tentera Imam Mahdi. Hati kita tu banyak lagi hitam. Banyak titik-titik hitam. Macam mana nak jadi tentera Imam Mahdi. Ciri-ciri tu pun tak ada. <laughs> kan? Ciri-ciri hmm. nak membantu pun tak ada. Sebab hati kita tak tu, ya, kita bersih hati dululah. Ha? Okay? Hmm. Buatlah yang terbaik. Buat yang terbaik. InsyaAllah. Insya Allah. Okay, hmm. saya minta maaf kalau kita sembang malam ni, suara saya tenang, sejuk macam ni. Kan? Semoga bermanfaat lah live ni. Ya? Ha? Terima kasih juga teman saya. Sekurang-kurangnya saya terluahlah juga apa-apa dalam hati ni. Wabillahi taufiq wa hidayah, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيتس عموري حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم